So kita percaya sindiket ini adalah sindiket penipuan pelaburan daripada negara China. Dan hasil daripada serbuan pada petang ini, kita telah berjaya menahan 23 orang warga negara asing dan juga 5 orang warga tempatan yang kita syaki ada kaitan dengan kesemua suspek yang terlibat dalam sindiket ini. So hasil daripada siasatan awal kita, kita lihat mereka ini menjalankan operasi penipuan pelaburan SCI Commerce di negara China lah, dan kita percaya mangsa-mangsa yang terlibat semuanya warga daripada negara China. So kita masih lagi menjalankan siasatan lanjut, dan dipahamkan siasatan awal kita mendapati mereka telah berada di tempat ini lebih kurang sebulan dengan kadar sewaan RM100 sehari. So mereka menyewa 20 bilik lebih kurang. So anggaran lebih kurang dalam RM60,000 lah sebulan. Kos yang mereka terpaksa bayar untuk menginap di sini. Dan kita juga telah merampas sebanyak 40 buah komputer yang digunakan untuk operasi mereka menjalankan penipuan ini.